Okey, kita telah dapat elakkan bahawa so, perintah kawalan pergerakan ini dilanjutkan. So, kita buka sekolah pada 15 hari bulan. Okey, lepas tu akan uh, mula Ramadan. Okey, pada dua minggu seterusnya. Okey. Alright. So, semalam kita dah bincang soalan-soalan Uh, tentang lita serari dan lita siri. Okay, kita dah bincang sampai sini. Okay, ini adalah formula dia. So kita akan sambung dengan latihan dua uh, point. Latihan dua point tiga B. Okay, ini dah bincang belum. Okay, ini belum bincangan. Okay, so kita buat rintangan berkesan. Okay. Okay, uh, so kalau you nak tanya soalan boleh mutekan speaker, ah uh, mutekan speaker. Okay, alright. So kita rekod balik untuk formula. Okay, formula untuk liter selari dan liter sisi. Okay, saya carikan mana dia. Okay, ini adalah formula. So semalam kita dah bincang. So kalau arus bagi di dasa siri, semua dia adalah sama. Okay, tapi untuk selari, jumlah arus adalah sama dengan I1 tambah I2 tambah I3. Okay, tapi untuk beza keupayaan, di dasa siri, V1 tambah V2 tambah V3 sama dengan jumlah dia. Tapi kalau di selari, setiap beza keupayaan yang ada pada mentor atau perintang sama. Okay. Untuk rintangan, jumlah rintangan adalah sama dengan kita tambah semua rintangan. Okay. Kalau untuk litar selari, dia formula dia 1 per T sama dengan 1 per R1 tambah 1 per R2 tambah 1 per R3. Okay. Semalam kita juga dah buat beberapa soalan. So sekarang kita sambung untuk latihan 2.3 V. Okay. So tentukan rindangan berkesan bagi lita-lita berikut. So untuk A ini, jadi kita tengok ini adalah lita silika selari. Yang ini adalah lita selari sebab arus ini dia dapat pecah kepada dua jalan. So kita nampak arus dapat pecah kepada dua atau lebih jalan itu adalah lita selari. Jadi kalau untuk cari rintangan, kita gunakan formula 1 per RT sama dengan 1 per R1 Tambah 1 per R2. Okey. Di mana R1 adalah 3 ohm. R2 adalah 8 ohm. Jadi, kita masukkan semua nilai ke dalam dia. 1 per 3 tambah 1 per 8. Okey. So, dapat soalan, uh, jawapan dia bawah 24, atas adalah 11. Okey. Ingat ini adalah 1 per alti. 1 okay. per alti bukan alti. Jadi bila kita nak carikan alti, apa yang kita kena buat? Kita kena terbalikkan. So alti sama dengan 24 bahagi 11. Sama dengan berapa? Okay, tekanlah kalkulator kamu dapat jawapan lebih kurang 2.1 uh, 1, berapa? 2.18 uh, 1.8 lah, ohm okay. so ini adalah jawapan dia so kita kena tahu ini adalah siri ke selari okay, siri ke selari okay. So jawapan 2.18 ohm. So dia nampak, bila kita pasang dengan litar selari, rintangan akan berkurang. Okey, rintangan akan berkurang. Kita tengok contoh kedua, B. So di sini ada 2 ohm, 3 ohm, 8 ohm, 2 ohm. So kalau kita ada arus daripada sini, kemudian dia pecah kepada 2. Pecah kepada 2, kemudian dia gabung menjadi 1. Okey. So, untuk soalan ni, dia adalah kombinasi Lita selari dengan lita sesiri So, part ini adalah selari Okay, part ni adalah selari Manakala, yang lain-lain luar ni adalah lita siri So, sebelum saya kata Selalu kita selesaikan lita selari dulu Okay, so kita selesaikan yang tengah-tengah ni dulu So, kalau awak nampak tengah-tengah ni sama dengan Apa? Sama dengan soalan A kan? So, jumlah lintangan tengah-tengah ni adalah 2.18 ohm. So, sekarang saya boleh lukis semula gambar. Okay. Lukis semula gambar. Jadi, yang tengah-tengah ini saya boleh mewakili dua perintang ini dengan satu perintang yang ada nilai 2.18 ohm. Okay. Jumlah ini adalah sama dengan kalau saya cuba selesaikan litar serali ini. Saya gantikan dengan satu perintang. Dan untuk yang tepi ini, 2 ohm kekal, 2 ohm kekal. So yang tengah-tengah ini, saya dah ganti dengan satu perintang dengan nilai 2.18 ohm. Sekarang, saya nak carikan jumlah lintangan. Jadi saya tengok ini sekarang adalah sesiri. Kalau sesiri, kita cuma tambahkan semua sahaja. Sekarang, saya boleh jadikan ini R1, R2, R3. So, saya tambahkan 2, tambah 2.18, tambah lagi 2. So, saya dapat 6.18 ohm. Okay, so, selalu kita selesaikan kita selari dulu. Kita selari dulu. Okay. Seterusnya, kalau kita tengok soalan C. Soalan C, dia terdiri daripada satu perintah yang disambung secara sesiri. Kemudian, kita ada arus dia pecah pada dua. Okay. This road pecah pada dua. Kemudian, dia akan gabung balik. Okey, gabung balik. Jadi, sama juga. Saya kata selesaikan pita se selari dulu. Pita selari dulu. So, dua-dua ini adalah pita selari. Satu per RT sama dengan satu per empat tambah satu per lapan. So, sama dengan tiga per lapan. Okay. So, 1 per RT sama dengan 3 per 8. So, RT sama dengan 8 bahagi 3. Dapat jawapan 2.67 ohm. Okay. So, dua-dua perintang yang disambung secara sedari digantikan dengan satu perintang yang mempunyai nilai 2.67 ohm. So sekarang gambar yang boleh saya lukis adalah macam ini 4 ohm. Kemudian yang tengah-tengah ini saya ganti dengan satu perintang yang mempunyai jumlah rintangan 2.67 ohm. Okay. Jadi jumlah dia adalah 4 tambah 2.6 7 Dapat jawapan 6.67 Ohm Okay, itu adalah jawapan Okay, 6.67 Ohm Okay, saya harap semalam siapa yang tak hadir Kamu tak pasti kena tanya Ataupun you tengok balik Uh, Lautan yang kita dah bincang semalam Okay ada soalan, kalau kamu malu nak cakap, boleh type. Okay, type secara private ataupun type dalam group chat. Okay. Okay, soalan D. So, kalau arus kita dapat sini, sekarang pecah pada tiga. Okay, pecah pada tiga. So, kita tahu ini adalah lita selari. Kemudian, bila dah melalui perintah-perintah ni, dia akan gabung semula. So, ini adalah lita selari. So, satu bagi R T sama dengan satu per R satu. Okay, ini adalah R satu empat. Tambah satu per R dua. R dua adalah 8, Tambah satu per R tiga lapan. Okay, so tak kisah sebenarnya. Uh, formula dia R1, 1 per R1 tambah 1 per R2 tambah 1 per R3. Tak. Okay. Kalau kita ada empat perintang, so tambah lagi satu per R4. Tambah satu per R5, sebagainya. Okay. So, tak kisah berapa perintang Kalau berapa perintang sama secara serali, kita buat macam ni saja. Tadi ada dua, kita buat ada dua. Ni tiga, so ada tiga. Okay. So, jawapan dia adalah Okay. Atas adalah 4, bawah adalah 8. So, sama dengan 1 per 2. Okay, 1 per 2. So, kamu kalau kita tengok satu atas adalah 1, maka kita terus tahu ini RT sama dengan 2. So, RT sama dengan 2 ohm. Okay, RT sama dengan 2 ohm. Jadi kamu nampak bila kita cuba sambungkan perintang secara serali, jadi perintangan berkesan atau jumlah rintangan akan menjadi kurang. Bila rintangan jadi kurang, jadi lampu atau arus lebih banyak. Okay, lampu dia akan menyala dengan lebih cerah. Okay, lebih cerah. Okay. Alright. Boleh faham? Okay, so ini adalah rintangan berkesan. Okay, rintangan berkesan. Okay, saya clearkan. Okay, saya clearkan. Okay, saya harap awak juga boleh ikut. Lah. Huh? Okay. Okay, seterusnya. Okay, selesaikan masalah-masalah berikut. Jadi, dia nak kita carikan apa? Okay, dia nak kita carikan A. Biasanya kalau soalan lita, either kamu carikan V. Okay, ingat formula kita V sama dengan IR. So either nak carikan V, nak carikan I ataupun carikan R. Okay, so gambar ini dia tak cakap apa-apa. Dia cuma tunjuk saja. Jadi, ini adalah V. Okay, V. Okay, jumlah V. VT masuk arus dia daripada bateri positif terminal mengalir satu jalan saja balik ke negatif terminal. Jadi ini kamu tahu adalah sesiri. Okay, sesiri. Lepas tu kita ada rintangan. Okay, ini adalah rintangan satu, rintangan dua. So kalau untuk sesiri, jumlah rintangan adalah berapa? Rt sama dengan kita tambahkan semua rintangan sama-sama. R1 tambah R2. So, 1 tambah 3. Okay, saya nampak ni 3 lah. Okay. 3, 4 ohm. Okay, 4 ohm. So, kita nak cari V, nak cari R. Kita nak carikan apa? Kita nak carikan ini. Ini maksudnya ammeter emitter dia ukur apa? Ukur arus elektrik. Okey, dia ukur I. Kita nak carikan I adalah berapa. Jadi formula V sama dengan I R, I sama dengan V bagi R. Di mana V adalah 12 dan R adalah 4. Oleh itu, arus elektrik adalah 3 ampere. Okey, 3 ampere. So SPM dia akan bagi gambar macam ini. Okay. Dia terus gabungkan uh, ada rintangan, ada volt ataupun beza keupayaan, ada arus. Dia gabungkan semua, tu suruh kamu cari. Okay. So carikan arus. Okay. So ini adalah soalan simple lah. Soalan simple. Okay, kita tengok soalan kedua. Okay, carikan bateri dulu. Okay, ini adalah bateri. So kita tengok macam mana arus dia mengalir daripada positif terminal okay, ke perintang kemudian dia pecah pada dua okay, pecah pada dua kemudian gabung balik gabung balik ke negatif terminal so ini bermaksud kalau arus dia ada dua jalan okay, daripada satu dia pecah pada dua okay, pecah pada dua so ini adalah lita serali Okey, dekat sini ada lita selari. Okey, ini adalah lita selari. Okey, lita selari. Tapi kita juga ada lita sesiri sebab kita nampak sini ada perintah. So dia adalah gabungan lita selari dan lita sesiri. Jadi kita selalu selesaikan lita selari dulu. Lita selari ni ada dua perintangan. Okey. So formula kita carikan perintang perintangan 1 per R sama dengan 1 per 1 R1 tambah 1 per R2. Okey, ni untuk litas selari. Di mana ini adalah R1, ini adalah R2. Okey, selesaikan 1 per 8 tambah 1 per 8. Sama dengan jawapan 1 per 4. Okay. So, RT sama dengan 4 ohm. Okay. Di mana RT bukan RT jumlah dia. Apa yang saya kata RT ini adalah jumlah rintangan dalam litas selari ini. Kalau saya duki semula gambar. So, sekarang kita ada bateri. Okay, saya skip dia. Okay, perintang 8 ohm Okay, 8 ohm. Sepatutnya sini adalah lidah sehari kan. Okay, saya gantikan dengan merah. Satu perintang yang mempunyai nilai 4 ohm. Okay, 4 ohm iaitu jumlah kedua-dua rintangan. Okay, and then saya sambung balik. So, sekarang kamu tengok ini adalah sesiri. Okay. Ini adalah 4 ohm, sini 8 ohm. Jadi sekarang bila saya nak carikan rintangan berkesan untuk seluruh jadi untuk gambar ini, RT sama dengan 8 tambah 4 sama dengan 12 ohm. Okey. Dan 20 volt ini adalah V Okay Adalah VT Jumlah dia So sama juga kita nak carikan arus Okay Arus ini So arus ini Dia adalah arus sebelum berpecah kan So kita nak carikan jumlah Arus berapa So gunakan formula Sama dengan tadi I Sama dengan V bagi R Okay di mana V adalah 20 dan R adalah 12. Jawapan 1 point. 1.67 ampere. Okay. So, nilai arus elektrik. So, that's why saya kata uh, untuk topik ini dia banyak sangat pengiraan. Dia memerlukan banyak analisis. Okay. Tapi, Topik ni pun fun juga. Okay, sebab kalau you suka selesaikan, uh, jadi you boleh buat uh, dengan banyak latihan. You can try it with a lot of um, exercise. Okay. Okay. So, we proceed to next question. Okay. Sudah. Okay. So, cuba tengok soalan tiga. Okay. Soalan tiga. So, selalu kamu carikan bateri kapan dulu. Okay. battery. Arus mengalir macam mana? Daripada sini, okay. melalui perintang pertama, kemudian dia pecah pada dua. Okay. Pecah pada dua, kemudian gabung balik, kembali ke negatif terminal. Okay. Soalan yang lah. kita carikan, A. A ini adalah arus electric. Nak carikan berapa alus elektrik Okey, soalan ini agak susah sikit. Sebab kita nak carikan alus elektrik selepas pecah. Okey, semalam saya, saya tunjukkan. Okey, kalau kita ada litar selari, contoh sini 3 ampere. Okey, lepas tu dia ada dua jalan kan? Dia akan pecah pada dua. Mungkin sini akan jadi 2 ampere. Sini akan jadi 1 ampere. Okey, sebab lepas titik ini, dia akan pecah pada dua. Tapi bila kita tambah-tambah, akhirnya dekat sini kita akan dapat 3 ampere balik. Sebab selepas mereka join, mereka akan tambah sama-sama dapat sebelah dengan nilai ini, 3 ampere. Okay. So kita kena tengok formula untuk kira kirakan. Okay. Alright. Jadi, so first kita carikan uh, rintangan ini berapa dulu. Okay. Selalu selesaikan bintangan bagi lintas selari. So, dengan cepatnya, 1 per RT sama dengan 1 per 2 tambah 1 per 2. Okay. Sama dengan 1. Jadi, RT adalah 1 ohm. Okay. 1 ohm. So, kamu tahu gambar sekarang, kita ada 8 ohm dan satu ohm. Okey. Sekarang jumlah rintangan dia untuk ini adalah berapa? Lapan tambah satu. Sama dengan sembilan ohm. Okey. Itu adalah rintangan berkesan bagi serulung. Okey. Bagi serulung. Jadi V T adalah 4.5 volt daripada sini. Okay, here. Cari kan I sama dengan berapa? V bagi R kita dapat 4.5 bagi 9 sama dengan 0.5 ampere. Okay. So, I ini adalah jumlah arus. Okay. Apa yang saya masukkan untuk jumlah arus adalah bila daripada sini ke sini. Okay. Sini I dia adalah jumlah arus dia 0.5 ampere. Okay. Tapi bila kita ada dua jalan kat sini. Okay. Jalan yang berbeza, dia akan pecah. Okay. Pecah pada dua. So, akan ada sedikit pergi sini, ada sedikit pergi ke sana. Jadi berapa akan pergi ke atas, berapa akan pergi ke bawah? Kalau kita tengok formula, okay, formula uh, daripada uh, atas ataupun latihan tadi, uh, formula dia adalah, saya tulis tulis, eh. okay, formula, kita labelkan I1 dan I2. Okay. Atas adalah I1 bawah adalah I2 dan atas perintang dia adalah R1 ini adalah R2 kalau saya nak carikan I1 I1 sama dengan formula dia kamu boleh tengok page ke kedua atau ketiga ah kedua okay, page kedua ada jawapan dia ada jawapan untuk formula okay. I1 sama dengan R2 bahagi R1 tambah R2 darab IT. Di mana IT adalah jumlah arus. Kalau kena, saya nak cari I2 sama dengan al 1 bagi al 1 tambah R2 darab I. Okay, macam nak hafal. Kita nak tengok dia punya dia nisbah. Okay, nisbah dia. So sebenarnya, kita tengok 2 ohm, 2 ohm. Kalau separuh pergi sini, separuh sana. Kenapa? Sebab dua-dua sama perintang. Sama perintangan dia. Okay. Jadi kalau sini adalah 4 ohm, sini 2 ohm. So siapa yang akan dapat lebih? Yang bawah akan dapat lebih. Sebab bila rintangan dia kecil, Okey, rintangan dia kecil, jadi bawah akan dapat lebih banyak arus. Okey. So, kamu nampak arus berkadar songsang dengan rintangan. Okey. So, rintangan dia besar, arus akan jadi kecil. Oleh itu, bila kita cuba nak kira berapa arus yang akan diberikan, kita terbalik. Okey, kita terbalik. Kalau bawah dia nilai besar, okey. Nanti kita akan tengok soalan ni. Ya. Soalan ni. Empat dia akan tunjuk. Okay. So kalau bawah dia nilai besar. Okay. Jadi dia akan dapat nilai yang kecil. Kalau bawah ni, dia dapat, atas ni dia dapat nilai yang kecil. So dia akan dapat nilai always yang besar. Okay. Maybe you don't understand what I'm talking. Tapi kita tengok soalan empat. Okay. Jadi kita nak cari kat I1. So I1 sama dengan formula dia. Okey, au dua adalah dua bahagi dua tambah dua adalah empat darab jumlah adalah kosong point lima ampere. Okey, so saya buat pengiraan dapat kosong point dua lima ampere. Okey, kosong point dua lima ampere. So I satu dapat kosong point dua lima ampere itu jawapan dia. Kalau saya cuba kira I2 berapa, I2 sama dengan bawah pun, atas pun R1 pun 2. 2 bahagi 4 darab 0.5 ampere. So, dapat 0.25 ampere juga. Okay. Jadi, bila saya tambahkan 2-2, I1, I2, saya akan dapat jumlah dia 0.5 ampere. Mesti sama. Sebab daripada satu pipe, saya pecah kepada dua. Mesti dua-dua bila tambah akan jadi sama. Okay. Mesti sama. Okay. Kita tengok soalan empat. Okay. Mungkin soalan empat, you akan faham apa yang saya kata kat sini. Okay. So, saya padamkan this one. Okay. So, you tengok step dia selalu sama. Kita carikan bateri dulu. Okay. Bateri dekat mana? Carikan bateri. Sini arus dia mengalir positif terminal okay, ini sesiri kemudian dia pecah kepada dua okay, and then gabung semula mengalir 2.5 ohm dan akhirnya ke negatif terminal okay, negatif terminal so sama juga kita selesaikan kita selari dulu okay, softkan this one okay. So carikan rintangan dia sama dengan 1 per 6 tambah 1 per 2. Dapat 4 per 6. Okay. So RT sama dengan, okay, kamu cuba matematik lah. 6 bagi 4 adalah 1.5 ohm. Okay, 1.5 ohm. Okay. Okey, seterusnya kita tahu yang ini boleh digantikan dengan 1.5 ohm kan. Okey. Sekarang jumlah memang berapa? Jumlah untuk semua perintah berapa? So, jumlah dia adalah 8 tambah 1.5 tambah 2.5. Kamu dapat jawapan 12 ohm. Okay, 12 ohm. Alright Sekarang kita kirakan Arus elektrik okay. Jumlah arus elektrik berapa I T sama dengan V T Bagi R T So Jumlah beza keupayaan 24 Volt Bahagi 12 Ohm Sama dengan 2 Ampere Okay. So, jumlah arus elektrik adalah 2 ampere. Maksudnya, daripada bateri dia keluar sampai ke sini, 2 ampere. Okay, 2 ampere. Okay. Okay, sampai ke sini masih 2 ampere. Okay. Uh, okay, boleh. Okay. Okay, kalau boleh, setakat ini kita dah carikan jumlah arus. Okay, sekarang kita nak carikan berapa arus elektrik yang pergi ke 6 ohm. Berapa arus elektrik yang pergi ke 2 ohm. Okay, so saya cuba padamkan supaya kamu nampak lebih jelas. Ha. Okay, saya padamkan. Okay, padam semula. So kita punya arus jumlah dia adalah 2 ampere kan. Okay. Okay. Alright. So, tadi kita dah kira jumlah dia adalah 2 ampere kan? Okay. 2 ampere. Okay. Tetapi bila dekat point sini, dia akan pecah pada 2 kan? Okay. Satu pergi ke 6 ohm. Satu pergi ke 2 ohm. So, sini saya label I2. Yang atas saya label I1. Okay. So, you akan rasa mana satu dia akan dapat lebih banyak? I1 ke I2 Bila dia dah pecah Mana man, uh, yang lebih banyak Dia akan pergi ke I1 ke atau I2 Kita tengok kepada perintang So, kalau perintangan dia besar Maksudnya banyak halangan kan Kalau banyak halangan So, that means I1 akan dapat kurang Ok, dia akan dapat kurang Manakala I2 akan dapat lebih banyak Ok, dapat lebih banyak kan Jadi Apa yang kita buat sebenarnya kita tahu ini adalah 6, ini adalah 2. Bila kita kira, kita boleh buat macam ni. Okay. Kita ada jumlah 8 portion. Okay, 8 portion. Okay, ada 8 portion. Okay, 8 portion. So, kita tahu I1 akan dapat sedikit. I2 akan dapat banyak. Jadi, apa yang kita buat adalah I1 dia akan dapat 2 portion. Okey, ini adalah tentang ratio nisbah. Okey, masuk I2 akan dapat 6 portion. Okey, akan dapat 6 portions. Apa yang masuk 6 portions maksudnya? Kalau saya pecahkan arus ini kepada 8. Okey, 2 ampere bahagi 8 saya dapat 0.25 ampere. Okay, 0.25 ampere. So 0.25 ampere adalah satu portion. Jadi I1 dia akan dapat dua portion. So dia akan dapat 0.5 ampere. Untuk 2 ohm dia akan dapat 1.5 ampere. Kalau saya cuba darab 0.25 dengan 6. Okay. Sekarang kita cuba buat pengiraan. Ok, pengiraan. So, I1 sama dengan okay, R2. R2 kita ambil daripada 2. So, you see tengok. 2 bahagi berapa? 8 darab. Jumlah dia adalah 2 ampere. So, bila kita buat matematik, 2 ini 1. So, kita dapat 0.5 ampere. So you faham tak sebenarnya kenapa I1 ini kita ambil R2. Sebab kita ambil R2 punya portion. Okay, perintangan, ke, kedua. Kalau I2, dia ambil R1 punya portion. Okay, dia maksud saya portion maksudnya berapa bahagian. Okay, kalau saya pecah kepada 8 bahagian. So, dia akan dapat 2, dia dapat 6. Okay, tapi kalau you tak faham ini, you just ingat formula ni saja. Okey, senang saja formula ini. You cuma ingat kalau saya nak cari i1, saya kena ambil r2 punya portion. Kalau saya nak cari i2, saya kena ambil r1 punya portion iaitu 6. Okey, sebab kalau you tengok ini adalah 2. Ah sorry, ini adalah r2. Ini adalah 6. Okey. So apa yang saya buat adalah sebenarnya jumlah arus ini 2 ampere saya bagi 8. Okey bagi 8 kemudian darab berapa? Okey darab 2. Kenapa 8? Sebab 6 tambah 2 adalah 8. Okey. Saya harap you dapat faham lah. Okay. Kalau tak faham lagi, nanti kita cuba lagi soalan-soalan lain. Okay. Uh, kita ada 3 minit lagi. So kalau kita dah sempat, boleh join semula. Okay. Kita boleh sambung. Okey, lepas tu saya ada pose satu latihan uh, yang banyak tentang pengiraan pita. Okey, boleh cuba juga. Kalau kita nak buat, boleh kita buat sama-sama. Okey. Alright. Kita cuba buat soalan satu soalan lagi, lepas tu kita break 5 minit kita sambung. Okey. Okey, kita tengok soalan 5. Okey, soalan 5. Okay, so first sama juga kita carikan bateri. Okay, bateri. So arus mengalir ke sini. Okay, so nampak sini ada voltmeter. Kalau voltmeter, dia memang kena ukur secara selari. Dia mesti ada satu wire dipasang keluar. So kita tak payah tengok arus akan mengalir sini. Okay, kita tak payah tengok. Okay, kita abaikan. Sebab voltmeter dia bukan perintang. Okay, bukan perintang. So ini adalah sesiri. Okey, sesiri. Jadi jumlah rintangan adalah kita tambahkan au 1 8 tambah au 2 4 dapat 12 ohm. Dan jumlah voltan adalah 24 volt. So, berapa arus elektrik So 24 bahagi 12 Kita dapat 2 ampere Okay So arus adalah 2 ampere Okay Untuk litar sesiri Arus mengalir pada semua komponen elektrik 8 ohm, 4 ohm juga Okay semua arus kat sini pun 2 ampere Dekat sini pun 2 ampere Okay dia sama Okay sekarang kita nak carikan berapakah beza keupayaan yang diberikan kepada lapan ohm ini. Okey, Masih guna formula V sama dengan IR. Okey, Di mana sekarang kita nak carikan berapa V untuk ini. Okey, Berapa V untuk ini. Dan arus memang sama 2 ampere. Maka rintangan sekarang adalah 8. Jadi kita dapat 16 volt So jawapan untuk V ni adalah 16 volt Kalau saya cuba buat Ukuran Untuk ini Saya akan dapat berapa V sama dengan 2 darab 4 Saya dapat 8 volt Bila saya tambahkan 2 2 Saya nampak saya dapat 24 volt Ok So kita break 5 minit Nanti saya akan sambung Untuk soalan seterusnya Okay, so uh, itu sahaja. Kita jumpa untuk next video. Okay, terima kasih.